nenek kau salah betul. Mana nenek kau? Lagi nenek kau ha. Nenek kau semenjak pakai bodak pipa ni ha. Kuning mukanya. Nenek kau tunggu gigi itu. Nenek kau ganti gigi. Ah? Ganti gigi. Jadi cuman menurut atuk. Cantiklah nenek esok. Cantik nenek. Ini malam ni atuk nak bawa koma. Ngapa? Main latu-latu. Nenek tak ingat. Ingat, latu-latu ini. Udah menggelota tangan nenek. Oh, menggelota. Menggelotu tu. Oke, satu persembahan di sore yang berbagai ini. Khusus buat alibar keluarga dan para undangan. Oke, kulit. Satu tebal. Ake kuli huya huban Ditare unka hota hai Kese kahu me ho yaraye Pyar kese hota hai hey! होता है
kau berhenti tinggi ham haji hai yaro kisi pe parbate honge ham tumhe yaade ka koi ham meri ham sazaniya kaise hawa hai koi koi apna ए यार प्यार मी ये प्यार मी कोई ना जानता ना सोता है कैसे कहूँ मैं ओ यार आए प्यार कैसे होता कैसे होता है।